Assalamualaikum. Dalam topik ini, saya akan membincangkan dua situasi novus actus intervenience oleh kejadian semula jadi dan novus actus intervenience oleh pihak ketiga serta bagaimana difahami dalam undang-undang untuk sivil dan juga undang-undang untuk Islam. Sebelum itu, novus actus intervenience adalah tindakan atau peristiwa baharu yang memutuskan rantaian sebab akibat antara kecuaian defendant dan kerosakan yang dialami oleh plaintif. John Cook memberi contoh mengenai seorang plaintif cedera akibat kemalangan jalan raya disebabkan oleh kecuaian defendant. Dalam perjalanan, tiba-tiba angin kencang meniup dan sebatang pokok tumbang. Pokok tersebut menghempap ambulans dan menyebabkan kecederaan tambahan kepada plaintif. Dalam situasi ini, defendant tidak akan dipertanggungjawabkan atas kecederaan yang disebabkan oleh pokok tersebut. Kejadian ini dianggap novus actus intervenience dalam bentuk situasi kejadian semula jadi yang memutuskan rantaian sebab akibat. Jadi adakah sama dalam undang-undang Tok Islam? Menurut undang-undang Tok Islam, Novus Actus interveniens yang berpunca daripada kejadian semula jadi mengambil kira unsur retak adi iaitu pelanggaran atau tindakan melampaui batas, tasabub iaitu penyebab tidak langsung dan mutasabib iaitu orang yang menjadi penyebab secara tidak langsung. Contohnya, defender menyalakan api di kawasan rumahnya ketika angin bertiup ada unsur tak ada di situ dan api itu ditiup dan menyebabkan sesuatu terbakar di tempat lain di sana. Dalam kes ini, tidak dianggap sebagai novus actus intervenens dan rantaian sebab akibat tidak terputus kerana wujud unsur tak ada oleh defendant. Tetapi berbeza dengan contoh kedua, defender menyalakan api, tiba-tiba angin kencang bertiup Tiada unsur tak adil di sini dan menyebabkan api merebak lalu membakar harta orang lain. Dalam kes ini dianggap sebagai novus actus interveniens dan rantaian sebab akibat terputus kerana tiada unsur tak adil oleh defendant. Undang-undang Tok Islam juga mengambil kira novus actus interveniens yang berpunca daripada kehendak semula jadi. Contoh, kes kala jengking dilemparkan ke jalan. Jika kala jengking itu menggigit seseorang di jalan itu, pelaku itu akan dipertanggungjawabkan sepenuhnya. Tetapi berbeza jika kala jengkit itu sendiri bergerak ke tempat lain menjadi situasi kehendak semula jadi di sini dan mengikuti orang lain di tempat lain itu memutuskan rangkaian sebab akibat pelaku. Dalam kes ini dianggap sebagai novus actus intervenience dan rantaian sebab akibat terputus kerana kehendak semula jadi itu iaitu tindakan bebas dan sukarela haiwan itu sendiri bukan tindakan bebas dan sukarela pelaku itu. Maka pelaku itu tidak dipertanggungjawabkan. Situasi kedua, novus actus intervenience yang berpunca daripada pihak ketiga. Dalam kes test B versus Roman, defendant telah diupah sebagai tukang hias dalaman oleh plaintiff. Plaintiff mengarahkan untuk kunci pintu jika nak keluar. Tetapi defendant tidak mengunci pintu tersebut dan menyebabkan seorang pencuri iaitu pihak ketiga masuk ke dalam rumah dan mencuri harta milik plaintif. Dalam kes ini mahkamah memutuskan bahawa defendant bertanggungjawab atas kerugian plaintif itu kerana perbuatan pencuri iaitu pihak ketiga itu tidak memutuskan rantaian sebab akibat. Kenapa rantaian sebab akibat tak putus dan tanggungjawab sepenuhnya kepada defendant? Kes seperti ini dinyatakan oleh John Cook aspek tanggungjawab daripada jarak akibat. Untuk memutuskan rantaian sebab akibat, tindakan pihak ketiga itu mestilah bebas daripada pelanggaran tanggungjawab dan bersifat sukarela. Situasi ini dapat dilihat dalam kes The Oropesa berkaitan dua kapal di tengah laut. Satu daripada kapal itu, iaitu kapal The Oropesa, telah cuai dan menyebabkan pelanggaran. Disebabkan pelanggaran itu, Kapten satu lagi perlu berbincang dengan Kapten de Oropesa tentang cara menyelamatkan anak-anak kapal. Jadi diarahkan satu bot kecil dilancarkan walaupun ombak ketika itu sangat tinggi. Malangnya, bot itu terbalik dan seorang pelaut lemas. Soalan undang-undangnya ialah adakah keputusan Kapten untuk melancarkan bot itu merupakan novus actus interveniens iaitu tindakan pihak ketiga yang memutuskan rantaian sebab akibat? Mahkamah mengatakan rantaian sebab akibat tidak putus kerana tindakan kapten itu bukanlah keputusan bebas. Ia dibuat kerana pelanggaran tadi. Maksudnya tanpa kecuaian de Oropesa, buat itu langsung tak akan dilancarkan. Jadi rantaian masih bersambung dan pihak de Oropesa iaitu defendant tetap bertanggungjawab atas kematian pelaut tersebut. Tetapi ada satu lagi contoh yang mana defendant dan pihak ketiga dipertanggungjawabkan bersama seperti kes Rose lawan Squires, kecuaian defendan pertama menyebabkan satu kemalangan. Tapi defendan kedua iaitu pihak ketiga pun memandu dengan cuai dan bertembung dengan kenderaan yang terlibat dengan kemalangan pertama yang mengakibatkan kematian plaintif. Dalam kes ini mahkamah memutuskan kecuaian defendan pertama masih merupakan punca kematian dan dia bertanggungjawab 25% dalam kemalangan itu. Tindakan awalnya yang cuai itu tidak memutuskan rantaian sebab akibat dalam undang-undang tot Islam, kalau kerugian berlaku sebab tindakan pihak ketiga yang bebas dan sengaja, maka defendant asal tidak dipertanggungjawabkan. Contohnya, pelaku satu menyebabkan kecederaan mangsa. Tetapi hadir pelaku dua membuat tindakan terakhir seperti mengelar leher yang menyebabkan kematian mangsa. Pelaku dua itu adalah mutasabib iaitu orang yang menyebabkan kematian dan tindakan terakhirnya yang mengelar leher mangsa itu adalah tasabub. Dalam contoh lain, orang tempatan menggantung lampu di masjid tidak dipertanggungjawabkan kalau ada yang cedera sebab itu memang aktiviti biasanya. Tetapi jika orang luar yang menggantung lampu dan menyebabkan kecederaan pada orang lain, maka dia dipertanggungjawabkan. Kesimpulannya dalam video ini, nervous actus intervenience menentukan sama ada defendant masih bertanggungjawab bila ada faktor luar. Dalam common law, ia bergantung kepada kejadian semula jadi yang berlaku atau sama ada tindakan pihak ketiga itu bebas daripada kecuaian defendant. Menurut Tok Islam pula, memperincikan liability hanya wujud jika ada usul tak iaitu perbuatan melampaui batas yang jadi punca langsung. Kedua-duanya menekankan keadilan dalam menilai sebab dan tanggungjawab